Terima kasih um, Tuan Yang Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hak Ewa Pengguna <coughs> tiada tiada menerima apa-apa saranan daripada pihak tertentu untuk menghentikan penjualan alat ganti iaitu sepepat, motosikal, suku, Y suku. Pihak kementerian akan mengambil tindakan penguatkuasaan undang-undang sekiranya menerima aduan penjualan alat ganti motosikal yang palsu atau tiruan di bawah Seksyen 8 Kurungan 2 Kurungan C Akta Perihal Dagangan 2011 iaitu mendedahkan untuk pembekalan atau mempunyai dalam milikan jagaan atau kawalannya apa-apa barang yang baginya suatu perihal dagangan palsu. Penalti bagi kesalahan ini pertubuhan uh, perbadanan didenda tidak melebihi 15000 ringgit um, bagi setiap barangan yang diletakkan perihal perihal dagangan palsu dan bagi kesalahan yang kedua atau berikutnya didenda tidak melebihi 30000 ringgit Malaysia <coughs> bagi setiap perihal dagangan palsu manakala bagi individu didenda tidak melebihi 10000 ringgit bagi setiap barangan yang diletakkan perihal dagangan palsu atau dipenjarakan selama tempoh tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya atau yang berikutnya didenda tidak melebihi RM20,000 bagi setiap barangan yang diletakkan perihal dagangan palsu atau dipenjarakan selama tempoh tidak melebihi 5 tahun atau kedua-duanya. Secara dasarnya, sebaran pengubah suai, pengubah suaian, Terhadap spesifikasi reka bentuk kenderaan termasuk motosikal yang berbeza dengan kelulusan jenis kenderaan oleh um, pihak JPJ adalah tidak dibenarkan. Ketetapan tersebut adalah selaras dengan peruntukan di bawah Seksyen 6 Akta Pengangkutan Jalan 1987 mengatakan mana-mana kenderaan yang telah diubah suai sehingga tidak mematuhi ketetapan ke kaedah pengangkutan jalan adalah tidak dibenarkan digunakan di atas jalan raya. Berdasarkan kepada section 66 Kurungan (1) Kurungan PP Akta Pengangkutan Jalan 1987, setiap model baru kenderaan motor perlu menjalani prosedur kelulusan jenis kenderaan oleh pihak JPJ bagi memastikan pembinaan dan penggunaan kenderaan tersebut tidak eh, telah mematuhi ketetapan di bawah akta dan kaedahannya sebelum boleh didaftarkan dan dibenarkan digunakan di atas jalan raya merujuk kepada ketetapan dasar sedia ada melibatkan motosikal skop pengubahsuaian atau pemasangan aksesori pada motosikal yang dibenarkan oleh pihak JPJ adalah seperti berikut A pemasangan peng, pengadaan uh, angin iaitu windshield dan B, pemasangan aksesori kosmetik tambahan pada motosikal selagi mana tidak mengubah identiti asal kenderaan. Oleh yang demikian, pihak JPJ tidak menggalakkan atau membenarkan terhadap mana-mana pemilik um, kenderaan untuk mengubah suai spesifikasi asal yang telah diluluskan di bawah prosedur kelulusan jenis kenderaan atas faktor-faktor seperti berikut. A. Kerana ia akan mengakibatkan ciri-ciri keselamatan asal kenderaan terjejas dan boleh membahayakan keselamatan pengguna dan B akan menjejaskan uh, kestabilan pemanduan dan kawalan serta ciri-ciri dinamik kenderaan dalam usaha mengawal selia tahap kualiti dan pematuhan standard mandatory terhadap komponen otomotif di Malaysia secara menyeluruh. Pihak JPJ telah bekerjasama dengan pihak KBDN HEP dan Custom untuk mengawal selia dalam aspek jualan dan pengimportan komponen tersebut. Sehubungan dengan ini, um, terdapat beberapa komponen ot otomotif telah diwatakan di bawah perintah custom kerungan larangan mengenai import. Supaya ha hanya produk yang mematuhi standard mandatory sahaja dibenarkan diimport ke Malaysia iaitu melibatkan komponen berikut. Topi keledar motosikal, new braking uh, brake lining dan brake pad C Uh, new pneumatic tyre dan new retreat pneumatic tyre, D, speed monitoring device atau speed limiter device, e HID headlight headlamp dan bulb, f new seat dan g new safety seat belt. Sekian terima kasih. Soalan tambahan pertama silakan. Terima kasih yang bapa menteri dan juga tansi yang dipetua. Uh, saya dipahamkan Yamaha 15 ZR ni satu motosikal yang menjadi minatan semua kumpulan. Dan ubah suai ini menjadi satu minat generasi sekarang. Kalau dipahamkan, lajunya setakat 110 boleh lompat sampai 140 km sejam. Soalan saya, adakah kementerian bersama-sama dengan polis dan Pengangkutan, membuat pemeriksaan dan mengambil tindakan terhadap bengkel-bengkel yang didapati terlibat di dalam pelanggaran peraturan berkaitan dan sekiranya ada, apakah kesalahan-kesalahan yang dikesan sering dilakukan oleh pengusaha bengkel? Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih dan ya yang, yang berhormat. Um, secara amnya bidang kuasa Kabinet HCP atas bengkel-bengkel ini adalah di bawah peraturan-peraturan perlindungan -peraturan pengguna kerungan pendedahan maklumat um, bengkel 2002, iaitu sekiranya uh, sesuatu bengkel ini tidak menunjukkan uh, itemized billing atau uh, menunjukkan uh, memberi pami, mempamerkan harga-harga uh, ganti uh, itu spare part dan um, itu uh, servis, uh, perkhidmatan pembaikan atau pembasuan itu ialah kita ada bidang kuasa, ada kuasa untuk mengambil tindakan um, di bawah kementerian saya kebanyakan kesalahan yang kita mengambil uh, tindakan adalah di bawah uh, peraturan-peraturan ini dan uh, sekiranya ia melibatkan uh, keselamatan sesuatu-sesuatu uh, motosikal atau kenderaan selepas dia diubah suai ini adalah di bawah bidang kuasa JPJ itu JBJ untuk mengambil tindakan oleh itu setakat ini untuk kementerian saya kebanyakan kesalahannya adalah berpunca daripada pelanggaran peraturan-peraturan itu pelindungan pengguna mengenai Uh, Banker-banker yang uh, tidak menunjukkan itemized billing atau tidak memberi um, maklumat tentang harga-harga masing-masing itu sepepak yang digantikan atau perkhidmatan yang di, diberikan. Sekian terima kasih. Terima kasih, yang Menteri. Soalan tambahan kedua, silakan yang hormat jawab baru. Uh, terima kasih, Tan Sri Speaker. Uh, susulan daripada soalan daripada Grid dan juga jawapan timbalan Menteri boleh... Uh, saya mohon kalau menteri boleh bagi pencerahan dari segi statistik tadi berapa banyak workshop yang diambil tindakan sebab hebahan di media seolah-olah anak-anak muda ni yang dikenakan tindakan dan uh, memang ubah suai itu membahayakan mereka jadi dari segi tindakan kita terhadap workshop ini kalau ada statistik berapa banyak workshop yang telah diambil tindakan dan yang kedua dari segi modifikasi tadi memang mereka menjadi satu hobi jadi adakah uh, KPDN pengangkutan dan juga penguatkuasaan ada senarai perkara yang boleh dimodifikasi dan juga perkara yang memang out of boundary. Kalau kita tingkatkan kelajuan itu benda yang dah membahayakan. Tetapi kalau sekadar ubah sana sini bagi cantik ataupun bagi mereka nampak cool dan sebagainya. Jadi ada tak perkongsian maklumat sebegini. Terima kasih. Terima um, ya, kasih. Terima kasih yang berhormat. Um, yang uh, dibenarkan untuk pengubahsuaian yeah, um, terhadap motosikal atau kenderaan um, adalah hanya untuk kosmetik sahaja dan juga di aspek uh, untuk windshield yang dibenarkan oleh JPJ dan undang-undang uh, uh, di bawah yang uh, dikawal selia di bawah JPJ. So, uh, selain daripada itu, uh, yang ubah Pengubahsuaian terhadap kenderaan yang apa-apa yang dibuat adalah dianggap sebagai uh, melanggari um, peraturan kita dan juga undang-undang kita. Tetapi uh, untuk uh, mendapat itu maklumat yang terperinci atau statistik-statistik uh, terhadap um, tindakan yang diambil oleh JPJ terhadap mereka yang Uh, mengubah suai uh, kenderaan mereka uh, sehingga melanggari undang-undang atau peraturan-peraturan itu tidak ini tidak di bawah uh, kawasan uh, kementerian saya so saya akan minta JPJ membekalkan statistik itu